Macam mana saya dapat result macam ni daripada YouTube hampir setiap hari? Bayangkan bangun pagi, banyak PM-PM masuk. So simple saja. Yang pertama, saya nak bagi tahu dulu, yang datang kepada ni adalah prospek-prospek yang sangat kualiti. Mereka bayar RM500 per order, RM900 per order. So simple saja. Pertama ialah kita buat market research. So anda dah tahu bisnes anda tu apa yang orang nak, apa yang orang type. So kita gunakan keyword tu dan kita hasilkan video-video yang simple, bukan video yang complicated. Benda-benda info yang memang anda dah gunakan setiap hari dan memang anda dah explain hari-hari dekat anda punya pelanggan. Jadi anda nak belajar lebih lanjut, nak belajar dengan cara simple daripada mereka-mereka yang dah buat dan dah pun dapat result macam saya. Cepat-cepat grab kita punya online course YouTube Pro yang masih dalam tempoh promosi. Cepat-cepat klik link ataupun komen YouTube Pro ataupun klik link dekat bio saya.